Salam je dapat tadi dong ya. Tadi langsung slide gemuk-gemuk kalau ayah kata dia. Ya, song gitu. Kenapa? Langsung slide gemuk-gemuk kalau ayah kata. Eh, bunda dong ada slime aku je. Slime aku je ada ya. Slide, slide. Slide dong je. Tadi sang abis ayah cingnuk slide dong je ba. Ada seksi sawa. Eh, ada isya. Hai, yang baik. Pistol siapa gue imso? Pistol apa dong? Kuja yang ada. Bekta gue kalah isya. Kepada deh, bekta. Mana ka? Mana ka? Micu kepar ha. Micu ka? Micu par. Sawa. Micu par. Sawa. Kop, angga bayak. Tukene. Iba ada saksian cok. Kenapa dia? YouTuber. Kap, angan bayar. YouTuber haya. Gepen dongan in. Maba, gep. Dah ada, na YouTuber deh. Iba nak ni asal asal gaduh nama cung cung ha. Ah, na Hey, kakak tak tengok. Eh, nak kau masih payah. Eh, nak kau masih payah ni. Ya, betul. Ya, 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 ya. GB girl ni kau bahaya. YouTuber apa ya? YouTuber apa ya? Ini masih jadi yang kaya bikin di YouTuber. Masa ni kau lah. Ya, ni YouTuber. Kalah, kalah. YouTuber pun kalah. Kalah mana YouTuber, bang. Bisong cak sengin ni orang mungja. Sengin ni, bisong cik orang mungja. Sengin ni, bisong cik orang mungja. Saya baga bukan YouTuber ni kan? Aku masih masih jengjok. Puyer mandel buma. Big people,
진짜 근데 뭐. 엄마 미드. 와. 강아지 사람이 가슴에 있는 게 남들이 왔던 동작이지. 부야부야 아디 미 잘디 미 바누니 비 하 바부 비샤나 하 바부 비샤 자, 됐어. 나 거대. 21개 subscribe 구독. 됐다. subscribe. 21개. 아이고, 이렇게 있노. 아, 왜 웃었다. 아. 아야. 엄마. 아, 이렇게 있네. 이 잘라랑아 이 고티고 아침에 잘라 바디락 나고 와대.
sangatlah takkan wujud dia. Ayo cepat, hai custom kali ini, custom, custom. Hai, ada headset dulu sana. Kincang nak. Tanu ni, babu nak. Ha, babu bisa. Ha? Custom kena custom, custom ni tarpo. Banu ni nak, banu ni. Inka he. Custom versus one kali ini YouTuber now. Hai, kalau nak kan? Hai. Hai, kalau nak hai. Nak marung jukan. Boya. Gilu barung gini sen gilu. Mereka kena jup jok. Mereka kena jup tuk jok. Jel mana hon di jel. Hal sama di jel bayi jok na. Sudah, boleh jok. Satu ni lah masuk ni. Jadi ang sesuk. Ah? Ayayayayayayay! Dila ka! Paksa kita dahin guna mambas. Alam, views ko at kisa. Tuknas ka din.